Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah bertemu lagi kita tuan-tuan dan puan-puan, follower-follower saya, supporter-supporter saya. Hari ini kita akan buat konten. Saya nak test soket plug mana yang bocor ataupun yang leakage. Okay, di sini ada beberapa soket plug yang popular, yang sangat popular digunakan di Malaysia. Rakyat Malaysia suka guna. Ramai rakyat Malaysia guna soket-soket ni. Tahukah anda, tahukah tuan-tuan dan puan-puan, kita lepas kita guna plug, biasa kalau kita guna elektrik, kita on kan macam ni kan. Lepas kita guna plug, kita off. Lepas tu kita biarkan je, tak cabut-cabut. Tahukah anda, sebenarnya soket plug ada yang leakage. Apabila soket plug ni leakage, walaupun anda offkan switch, arus elektrik mengalir pada kabel dan terus ke equipment. Walaupun equipment tidak berfungsi, anda tidak nampak equipment tu berfungsi, running, tetapi meter TNB, meter utility sentiasa running untuk charge anda bil elektrik. Itu sebab mungkin bil elektrik ramai rakyat Malaysia melambung walaupun guna aircon dicatu. Kadang-kadang nak guna aircon pun takut, tapi bil melambung juga. Bukan punca aircon, tapi mungkin punca oleh ni, soket plug ni. Jadi sebaiknya soket plug ni lepas kita dah guna, kita offkan, kita cabut. InsyaAllah dapat menjimatkan bil. Okey, saya akan tunjukkan bukti dia, proof dia, betul ke soket plug ni leakage atau mengalami kebocoran arus. Jadi saya ada beberapa soket plug dekat sini. Saya dah siapkan device dia. InsyaAllah kejap lagi kita akan buat. Yang paling popular dan antara yang termahal di Malaysia, brand MK. Antara high quality material brand, brand yang high class, PDL. Ini brand apa ni? Ini brand. Okey, ini brand IEM. IEM pun ramai pakai, IEM. Ini brand Focus, ini dekat kampung-kampung banyak pakai, Focus. Ini brand Siemens yang kita pakai sekarang, Mahabaya Engineering Malaysia Seremban Berhad. Sekarang memang pakai brand ni. Kita dah mula guna dekat projek-projek besar kita. Brand Siemens. Schneider. Ramai rakyat Malaysia pakai brand ni. Cukup ramai. Ini adalah salah satu brand yang popular dekat Malaysia, Schneider. Alright. Swiss. Ini Swiss dia terbaik. Tak tahu dia punya soket macam mana. Ini brand UMS. Dia tu dekat belakang. Dia masih mengekalkan konsep klasik UMS. Klasik model. Klasik konsep. Kita nak test. Tapi dia punya nampak kualiti lah. Sedap pegang. Keras. Kita akan test nanti. Brand Mind. M-I-N-D. Brand ni pun cukup ramai pakai. Cukup ramai rakyat Malaysia pakai brand ni. M-I-N-D. Mind. Ini brand MD. Brand MD ni biasanya dekat kampung-kampung banyak pakailah MD. Jadi jom kita buat testing. Ada leakage ke? Tak ada leakage. Okay, kita unboxing. Saya akan simen. Kita unboxing simen. Wah, cantik ya. Ada apa? Ada plastik. Oh, macam ni. Oh, smart. Memang smart. Lawa bentuk dia, memang cantik. Nampak tu? Smart Siman. Mahabayu sekarang pakai brand ni. ME pakai brand ni sekarang. Brand MK. Nampak? Memang, kalau brand mahal ni memang kualitinya, packaging dia cantik lah. Packaging dia memang kualiti lah. MK. Ada plastik lagi. Saya sure lah tuan-tuan, memang beli lah. Pakai lah, pakai yang brand mahal ni. Memang apa, dia punya PVC dia pun nampak macam kualiti kan. Lepas tu nak pegang pun sedap, pasang pun senang. Lepas tu dia tahan PDL pun yang antara kualiti terbaik.
FDL tak ada, tak ada jenis PVC, dia ada jenis metal. Oh, dia punya ni, ni metal tapi ni PVC. Depan ni PVC, kita nak pakai depan ni je brand PDL. Oh, ada lampu lagi. Kita pakai yang ni. Slider. Slider nampak pun cantik. Ada plastik. Biasanya kalau yang high quality punya brand ni, dia memang ni lah, memang terbaik lah. Ianya packaging ni win lah. Win lah packaging ni. Okay, ni brand, brand IAM. IAM. Brand ni pun saya selalu guna juga untuk kelas, untuk student mengajar. Untuk mengajar saya pakai brand ni. Oh, ni UMS. UMS ni pun salah satu brand yang saya suka juga. Dia nampak klasik tetapi dia punya kualiti dia okey lah. Kualiti dia tebal, keras. Ni UEM, UMS. UMS Focus. Focus saya tak pernah guna brand ni, tapi dekat kampung-kampung banyak pakai. Oh, packaging dia pun susah nak copy. Plastik, kualiti lah plastik dia. Walaupun murah, walaupun brand murah, tapi plastik dia ada kualiti. Brand Focus, tak ada cantik mana. Melengkung pula tu, nampak tu melengkung. Tak tahu lah kalau memang design dia macam ni kan. Memang sangat-sangat tak berkualiti. Nampak belakang tu, memang sangat-sangat tak berkualiti. Tapi normal lah, murah. Dia punya penekan pun sedihnya. Tapi macam mana, tak apalah. Murah kan, benda murah biasa lah. Takkan lah benda murah nak, nak bagi best-best. Okay, ni ni brand apa, kita tengok. Wah, ini brand Mine. Mine, Mine pun sekarang nama dia dah makin besar juga. Sebab dekat highway, kalau kita pergi dekat highway tu, banyak dia punya billboard brand ni Mine. Cuma dia punya design ni tak, tak adalah nampak canggih mana. Biasalah, macam klasik lah, klasik zaman-zaman dulu punya design juga. Alright, yang Light MD saya tak pernah pakai brand ni, tapi kat kampung-kampung banyak pakai MD. Kita tengok kat sini, biasa je MD. Ni macam biasa je, tak adalah special mana. Dia punya belakang pun tak nampak gempak eh. Kalau kita ambil MK contoh, nampak MK beza eh. MK nampak memang lawa, memang smart MK. Snyder. Snyder, Snyder pun boleh lah, biasa-biasa saja. Simon, nampak Simon terbaik, nampak beza eh, yang mahal punya. Okey, kita akan asalah tulis kat sini. Kalau sekalian tulis Mine, MD, IEM, UMS, Snyder, Focus, PDL, Simon, MK. Jadi kita tengok soket brand mana yang leakage paling rendah. Kalau dia punya leakage kurang 5M, tak ada masalah, normal. Itu kita anggap sebagai defect saja. Tapi kalau leakage melebihi 5M, bagi kita personal itu kurang berkualiti lah. Alright, terbaik. Jom kita test. Pertama, device dia anda boleh buat sendiri. Tengok cara saya buat ni, anda boleh buat sendiri. Kita tak perlu guna eding. Bumi ni potong, tak perlu guna. Sebab kita nak buat testing eh, bukan nak guna. Kita bukan nak pakai dekat belakang di ban elektrik. Kita nak buat testing aja. Jadi cara dia, pertama masukkan dekat sini. Alright, yang ini pula, yang ini kita masukkan dekat inilah point dia macam ni. Point dia. Apa brand Focus ni dah patah. Jangan belilah brand ni eh. Okey. Kita testing. Kita masukkan neutral dekat sini. Okey, neutral. Biru dekat neutral. Ni brand apa ni? Brand Focus. Okey. Live dekat sini. Nampak tu dia punya skru pun dah tenggelam-tenggelam timbul. Oh, dah lah, buang masa tu lah pakai brand ni. Tak ada kualiti lah brand ni, brand Focus ni. Nampak tu mah? Ya Allah. Buang masa betul lah. Okay, kita ambil test pen. Kita ambil test pen. Jadi, moral of the story, jangan beli barang murah. Ha, bah, inilah dia.
beli murah-murah ni lah kualiti dia. Nampak tu? Kena pakai test pan. Test pan ni bukan untuk ikat soket plug. Tak kuat. Alright, kita dah. Kita akan test. Brand Focus. Focus. Kita on kan. Yang yang tadi ni. Kita guna voltage AC. Okey, kita test kat belakang dulu. Kat belakang dulu. Direct berapa yang? 2, 3, 4. Sekarang kita offkan switch. Saya offkan switch. Saya check. Kalau di kalau untuk AC tak apa, terbalik-terbalik pun tak ada masalah eh. Tak apa, tak ada masalah pun kalau terbalik. Kosong. Okey. Dia leakage 1.4. Yang saya on, abang on. Okey, saya on. 1.5. On pun tak function. Okey je. Baru beli dah rosak. On eh, dapat yang switch on. Switch on 1.47. Switch off Pun sama. On. Jahanam switch ni, jahanam switch ni. Ya Allah. Okay, saya tak recommend switch ni, si Focus. Ya tuan-tuan perempuan, siapa offkan dulu, bahaya, offkan dulu. Okay, jangan tiru aksi ni di rumah. Hanya yang expert saja yang boleh buat macam ni. Anda kalau tak ada ilmu, jangan buat, bahaya. Okay, brand Focus ni. Belum apa-apa dah patah, apa semua kita letak kat sini. Ni lah, penayang. Ni, nampak ni? Tangan kiri dah. Alright, itu je tempat dia. Itu saja tempat dia. Itu saja tempat dia. Okay, kita brand Focus. Pangkah terus. Tak boleh pakai dia punya brand. Buang masa je. Okay. Sekarang kita nak test brand Mind. Brand Mind. Mana Mind? Okay ni. Brand Mind. M-I-N-D. Brand Mind. Kita masukkan neutral. Mind dia guna leper. Okay. Kita masukkan live. Okay, sekarang kita test. Kita onkan switch. Kita test. Pasang plug dulu. Kita pasang plug. Kita test dalam keadaan on. Ya. Yeah. Okay, on 2, 3, 4. Clear ya? Ni, nampak ni, semua kena nampak. Berapa tu kan? Baca 2, 3, 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4, sekarang bawa off. Clear eh? Off okay. Okay, bila off ada leakage 1.9, 2M. Leakage 2M, on balik. Nampak clear semua ya? On, berapa sebut? 2, 3, 4. Off 1.9, 2M. Alright. Jadi kita off brand Mind, brand Mind. Leakage 2 volt AC. Okay, sekarang kita akan test brand MD pula. Okay, tapi brand MD, mana MD? Alright, ini dia. Ini dia brand MD. Kita masukkan neutral dekat sini. Neutral. Kita masukkan live. Okey. Kuat. Kita masukkan plug. Kita onkan. Kita onkan sini. Sekarang brand MD. Okey, berapa tu? 2, 3, 5. Dalam keadaan switch on 2, 3, 5. Sekarang switch off.
1.4 on 2.35 off 1.4. Okey, walaupun brand ni murah tapi dia leakage sangat rendah. 1.4 volt AC brand MD eh. Walaupun brand ni murah, jadi tuan-tuan tak perlu risau. Kepada yang menonton video ni, jika anda tak ada bajet, jika anda tak ada bajet nak beli soket plug yang mahal-mahal, boleh beli soket plug ni yang brand MD. Brand MD boleh beli, murah, tapi dia yang paling penting dia punya leakage. Dia punya leakage sangat rendah. 1.4 saja. Sekarang kita nak test brand IEM. IEM, alright, yang ni cantik, design dia pun cantik, lawa. Brand IEM, kita nak test. Kita masukkan. Tuan-tuan kalau nak betul-betul nak ikat plug, jangan pakai test pen ya. Test pen tak kuat. Pakai screwdriver, screwdriver. Tapi macam saya nak test, saya buat testing, saya ikat slow aja, agak-agak kuat sudah. Jadi boleh pakai test pen. Sebab ni nak buat testing saja. Kalau tuan-tuan nak pasang permanent, jangan pakai test pen, kena pakai screwdriver. Okey, kita onkan. Sekarang kita nak test keadaan on brand IEM. Nampak yang berapa tu? Nampak 235. 235, sekarang abang off nampak ni? 1.6 on 234 off 1.7. Dalam keadaan off, delicate IEM 1.7 volt AC. Maksudnya still dalam spek, masih dalam spek lagi sebab belum melebihi 5, masih belum melebihi 5 volt. Jadi tak ada masalah yang besar dekat sini. Yang paling penting tuan-tuan kena pilih volt apa leakage yang paling rendah. UMS. Okey, ni mana UMS? Alright, ini classic model. Classic model brand UMS, made in Malaysia. Okey, ni produk Malaysia eh. Dia tulis kat belakang ni made in Malaysia. Brand UMS. Neutral. Live kat sini. Okey. Kita masukkan plug. Kita on. Kita test. Berapa yang? 235 dah kena on. Sekarang kita off. 1.8. On 235. Off 1.7. Jadi UMS dengan IEM sama level, 1.7 volt AC. Jadi di sini tuan-tuan boleh tahulah. Nampak ini bukti, baru 4 soket kita test, bukti soket plug memang ada leakage. Jadi sebab tu TMB sarankan lepas guna barang elektrik, cabut soket, cabut kepala plug tu. Kalau nak jimat bil lah. Sekarang ni brand Schneider. Alright, brand ni brand yang popular. Memang Malaysia, rakyat Malaysia paling ramai guna ni. Ramai sangat rakyat Malaysia guna brand ni Schneider. Kita nak tengok brand Schneider ni dia punya leakage macam mana. Adakah tinggi atau rendah atau langsung tak leakage. Dan kita buktikan. Okay, kita masuk. Kita onkan dia. Kita masukkan laptop. Sekarang dalam keadaan on. Dekat sikit dalam. Okey, berapa yang? 2.34. 2.34. 3.4. Kita off. 1.46. 1.5. On. 2.34. Off. 1.5. 1.5. Di sini menunjukkan memang okey dia leakage tapi tak tinggi mana. 1.5 volt AC.
PDL. PDL. Okey, PDL ni brand yang agak mahal juga, yang kualiti susah nak jumpa eh, sebab mungkin mahal kan. Mungkin mahal kot. Jadi mungkin peniaga jarang jual brand ni. PDL. Brand ni memang tengok smart, simple aja. Macam kereta Mercedes pun. Saya tengok ni design dia macam Mercedes. Simple aja. Okey, kita test. Ada set ada lampu lagi kat situ. Neutral. Masukkan neutral. Live. Kita onkan switch, kita masukkan plug. Plug ni ibaratkan tuan-tuan punya bahan elektrik lah. Sekarang kita test. Oh, ada lampu yang bayang. Clear eh? Cun eh? Oh, smart. Tapi lampu ni pun menyumbang pada bil elektrik juga tuan-tuan. Nah, cantik-cantik lah. Memang cantik. Tapi kena bayar bil, kena bayar juga tu. Okay, nampak yang berapa tu? 235. Okay, on. Sekarang off. Huh, tinggi. 2.2. On. 235. Off. 2.1. 2M. Tinggi juga. Tinggi juga ni. Dia ranking nombor 1 juga ni. Paling tinggi M leakage ni. 2 volt AC. Okey, Simon, yang saya semua tunggu. Saya pakai brand ni sekarang untuk set projek saya. Saya nak juga tahu leakage dia teruk ke tak teruk. Kalau leakage dia teruk, saya kena berhenti, saya stop lah. Okey, saya sekarang, dulu saya memang sebelum ni kita pakai brand MK, tapi sekarang kita dah tukar, kita dah pakai brand Simon. Brand ni memang menjadi brand rasmi syarikat saya, syarikat Mah Bioengineering Malaysia Terengganu Berhad, dan kita dah mula guna untuk projek-projek besar kita. Saya nak test kalau leakage dia tinggi, insya-Allah saya akan stop serta merta, saya takkan guna brand ni. Tapi kalau leakage dia rendah, insya-Allah saya akan teruskan. Jadi brand Simon, harap jangan malukan saya lah. Jangan buat saya kecewa eh. Okay, brand Simon ni bagus, ada dua ding. Tapi leceh lah macam ni. Ada dua ding, left, neutral, earth ada dua. Tapi leceh macam ni, kita nak pasang. Banyak kerja eh, earth kena looping lah earth. Kerja jadi lambat. Tapi lebih safety lah, lebih selamat. Sepatutnya macam ni lah plug yang ada. Sebab kiri kanan ni kan screw. Jadi patutnya macam ni dia yang patut ada. Bentuk mana-mana plug. Tapi cara ni melambatkan kerja. Tapi dia yang paling selamat lah. Okay, kita akan dan saya onkan. Ya, sekarang dalam keadaan on. Apa yang baca? 234 volt. Sekarang off. Nampak semua ya? Topi ayah sana sikit. Nampak? Okay, nampak. 1.8. Off. 2.3. 1.8. Alright, brand Simon. Nampaknya brand Simon tidak dapat menandingi Schneider dengan MD eh. Ini lebih kurang je lah ni. Jadi 1.8. 1.8 volt AC masih dalam spek. Di bawah 5 volt masih dalam spek. Masih tak ada masalah. Cumanya kalau nak ikut yang lebih rendah, MD lah. MD dengan Schneider. Yang Simon ni still tinggi. Dalam elektrik walaupun 0.1, dalam elektrik 0.1, 0.2, 0.3, walaupun dia punya beza tu point-point, tapi kita guna setiap saat, dia boleh menyumbang bil yang tinggi juga. InsyaAllah. Walaupun 1 volt sangat penting. Walaupun perbezaan 1 volt sangat penting. Okey, yang last brand MK. Okey, yang last kita nak test brand MK. Okey, yang brand ni lah yang ramai orang tunggu-tunggu. InsyaAllah, saya yakin ramai yang tunggu brand ni. Sebab ni brand kayangan. Brand orang have-have, orang ada-ada yang pakai. Orang biasanya, orang-orang yang banyak duit akan pakai brand ni. Orang kaya-kaya, rumah besar-besar, banglo-banglo, super banglo akan pakai brand ni. Brand MK. Saya nak tengok, kalau brand Simon, kalau brand MK ni lebih rendah dia punya leakage dari Simon, InsyaAllah saya akan tukar balik. Saya akan pakai brand MK balik lah. Jadi kita nak test.
kita punya test yang terakhir. Okay, ya, ready? Okey, dalam keadaan on, berapa ya? 234. Clear? Clear. Off. Ho! Mahal aja lebih, brand aja gempak, tapi dia punya leakage. Ah, nampak tu? Dia punya leakage 4 volt. Gila, dia punya leakage 4 volt. Tinggi. Walaupun masih dalam spek, 5 volt ke bawah masih dalam spek, tapi 4 volt ni pun kalau guna, kalau pelak tu macam ni ha. Kita bila pakai elektrik, bila kita dah tak guna, kita off aja. Jarang kita cabut kan. Ha, jadi dia akan jalan aja 4 volt ni. Okey, yang sekali lagi yang okay. Ni. Berapa? 34. On. Off. 3.94. 4 volt, 4.1. Clear yang? Okay. Okay, stop video ambil gambar. Stop je. Stop video. Okay, nampak yang? Brand MK 4.1. Teruk. Okay. Panah yang? Untuk walaupun 4.1 volt masih dalam spek bawah 5, tapi saya tengok dekat sini 4.1 volt AC. Jadi ini adalah test yang kita buat. Kita buat eksperimen atau testing atau inspection yang kita buat practical. Practical test yang telus, tak ada sembunyikan apa-apa. Yang professional sebab kita menggunakan meter, meter Kirisu. Jadi dekat sini kalau kita tengok, ya. Kalau kita dekat sini main 2 volt. Semua masih dalam spek, semua brand-brand yang kita test ni, kita buat practical test, semua masih dalam spek bawah 5. Cumanya kita nak tengok ranking lah. Nombor 1 adalah MD. Saya tak pernah dengar brand ni. First time saya dengar brand MD. Nombor 2 brand Schneider. Schneider ranking nombor 2 paling rendah. Nombor 3 brand IEM dan brand UMS sama nombor 3. Nombor 4 brand Simon ranking nombor 4. Nombor 5 brand Mind dan PDL, dan yang paling teruk sekali harga aja mahal. Saya pun pakai dah banyak dah. Brand MK harga aja mahal. Kualiti dia punya plastik ni kuat, memang terbaik, memang tak nampak, memang tahan lasak, smart, memang macam BMW. Saya nampak dia punya design ni macam di BMW punya level, tapi dia punya quality performance. Quality performance 4 volt AC. Nombor apa? Nombor 6. Ranking nombor 6 dan paling teruk sekali lah. Walaupun masih dalam spek bawah 5 volt, boleh pakai lagi. Cuma kalau nak ikutkan ranking-ranking, ada 9 brand dekat sini. Ranking yang paling teruk, ranking terakhir yang corot, ranking tercorot adalah brand MK. Harga kayangan. Harga dia mahal. Packaging dia cantik, bagus, tip top. Tapi dia punya performance mungkin bab engine dia habislah. Mungkin ada 9 jenis kereta ni, 8 kereta ni engine dia tip top. Cuma brand MK harga paling mahal, tapi engine dia agak kurang power sikit lah. Macam tu contoh. Mungkin kalau MK, syarikat MK tengok kita punya practical test ni, boleh perbaiki lagi. Okay, saya akan fikir 2 kali atau fikir 10 kali nak pakai brand ni lepas ni. Dan saya suka brand Simon. Saya dah mula pakai dan saya tengok bukti-bukti demi bukti. Brand Simon ni nampak dia punya engine lebih bagus, performance dia lebih lebih cute dan lebih professional. Sekian saya punya perkongsian praktikal test saya buat. Semoga tuan-tuan dan puan-puan dapat manfaat di sini, dapat ilmu. Sila check. Lebih baik image, tengok image nampak tu. Okey, sila check soket plug yang tuan-tuan guna dekat rumah masing-masing, pakai brand apa. Jadi dengan praktikal test yang saya dah buat, result dekat sini, tuan-tuan fikir dengan lebih bijak, fikir dengan
lebih cerdik. Tuan-tuan nak kekalkan dengan brand yang sedia ada ataupun tuan-tuan nak tukar ke brand yang lebih baik, yang lebih menjimatkan. Walaupun demikian, daripada rekod yang saya catat di sini, kesemua soket plug ada leakage. Kesemua soket plug ada leakage dan benarlah saranan TNB, saranan Tenaga Nasional Berhad, benarlah saranan beliau, mereka. Sebab jika kita dah guna bahan elektrik, lepas kita dah guna tu, kita dah guna bahan elektrik kan, kita pakai piuk nasi ke, cairan air ke, dah guna, dah off, jangan tinggalkan soket macam tu saja. Kerana kesemua soket plug yang kita buat practical test ada leakage, ada kebocoran. Sebaiknya tuan-tuan perlulah rajin-rajinkan diri cabut untuk insya-Allah boleh memberi penjimatan bil elektrik setiap bulan. Siapa yang untung? Tuan-tuan juga yang untung. Terima kasih kerana menonton. Sila beli buku-buku yang saya dah tulis di Shopee. Shopee DIY Electrical Wiring Book. Saya Muhammad Azrizal Aziman. Saya pengarah syarikat Mahbub Engineering Malaysia Seri Merhad. Saya penulis 5 buku elektrik dan solar terbaik di Asia. 6 best seller untuk 6 tahun berturut-turut. Saya pakar elektrik, saya pakar solar Malaysia. Terima kasih.